Car. Why? Cry. Ear. E. A. R. Ear. Eat. E. A. T. Eat. Egg. E. G. G. Egg. I. E. Y. E. I. Van. V. A. N. Van. Zoo. Z. O. O. Zoo. And. A. N. T. And. Bad. B. A. T. Bad. Car. C. A. R. Car. Cat. C. A. T. Cat. Cup. C. U. P. Cup. Owl. O. W. L. Owl. Pen. P. E. N. Pen. Pot. P. O. T. Pot. Boy. B. O. Y. Boy. Bus. B. U. S. Bus. Jug. J. U. G. Jug. Hat. It. A. T. Hat. Dog. D. O. G. Dog. Fan. F. A. N. Fan. Fox. F. O. X. Fox. Sun. S. U. N. Sun. Toy. T.